Hai, hari ini kita akan belajar macam mana nak tukar minyak hitam kereta. So, apa yang saya ada sekarang ni ialah sebuah kereta jenis Nazar Citra, ya, CC 2.0. So, kita akan tukar minyak hitam ni. Sebelum tu, kita tengok apa peralatan yang kita kena ada. Okay? Okay, apa yang anda kena ada ialah dipanggil spanner saiz 17. Spanner saiz 17. Kita kena ada spanner hidup. Ni panggil pelayar. Okay, yang ni paling penting. Yang ni kita nak untuk buka dia punya oil filter, dia punya cap lah. So, kita ada dua cara menggunakannya. Masuk di sini, pusing. Ataupun kita boleh gunakan spanner hidup. So, tengok pada keperluan. Okay. Selain daripada tu, tentu kita kena ada ni oil filter. So, oil filter bentuk dia adalah seperti begini. Ni oil filter. Okay. So, yang ni kita akan masukkan dalam sana. Dia macam ada trip. Kita pusing. Okay. Ni oil filter. Then, dah tentu minyak hitam. Okay. Minyak hitam. Okay. Selain daripada tu, tisu dengan sedikit kertas. Ni untuk kita lapik lah supaya tak apa, tak basah di lantai. Okay. Selain daripada itu juga, apa yang kita kena ada ialah ni pomade. Pomade, kita ambil bekas oil filter lama, minyak hitam lama, dan kita potong jadikan dia sebagai tempat takungan pembuangan minyak hitam. Okay. Dan ni untuk kita isi minyak hitam. Jadi, kamu ni kita boleh untuk isi minyak hitam. Okay. Alright. Dan kita terus ke selanjutnya. Next step, kita akan cabut. Ni, cabut. Okay. Kita simpan tepi. Simpan tepi. Dan kita kena buka ni. Yang ni lah bertujuan supaya bila kita buka oil filter di bawah, dia lancar keluar. Okay. So, kita kena buka ni lah. So, buka dia. Dan bersihkan sikit. Dan kita akan simpan tepi. Alright. Okay. Seterusnya, kita kena buka ini. Ni tempat screw ni. Kita buka. So, kena ingat kalau kita pusing ke sini ialah tutup. Tapi kalau kita buka ke sini ialah buka. Okay. Pusing ke kanan. Ke kanan, ikut lawan jam, buka. Manakala kalau ikut jam, dia tutup. Okay. So, buka menala ni. Okay. Sambil tu kita standby bekas kita ni. Bekas kita di bawah ni supaya dia tidak berterabur. Okay. Dan kita pusing ke tangan ni. Okay. Okey, langkah seterusnya kita kena buka. Ni, inilah oil filter. Kita kena buka. Kita gunakan tadi cap. Cap ni kita masukkan macam ni. Untuk buka dia, kita begini ya. Ini bermaksud dia kalau tengok arah ke sini, dia lawan jam. Lepas tu, kalau ikut jam, kita tutup. Okey. Then kita boleh guna ni, spanner hidup. Senang. Okey, oops. Okay.
Okay, next step kita akan isi minyak hitam. Kita perlukan corong ni, corong untuk isi minyak hitam kita. So tadi kita dah buka dah penutup dia. Kita isi minyak hitam di sini. Kita isi minyak hitam. Ya, yeah. So kita ada minyak hitam di sini. Kita isi. Okay. Then kita check. Kita check kedudukan minyak hitam kita. Dia mesti dah kedudukan dia lebih kurang dekat ada tanda line di sini, ya. Tapi sikit tak apa pasal minyak hitam akan masuk dalam oil filter. So dia akan berkurangan sikit daripada sini. So masih kekurangan. Jadi kita nak isi tambah saja. Okay, double check. Ya, voila. Ini kita banyak. Okay, sekarang kita tutup kembali, tutup dia, kita test.